Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wala hawla wala quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim. Wala hawla wala quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim. Wala hawla wala quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim. Amma ba'du. Muka surat 1 kosak apa? Tak tahu lah. 90. Muka surat 90. بسم الله الرحمن الرحيم يقول المصنفون حفظهم الله ونفعنا الله بهم وبعلومهم آمين. Perkara yang diharamkan disebabkan janabah, hadas besar. Perkara yang diharamkan disebabkan hadas besar. Satu, sembahyang fardu atau sunat. Qadha pun tak boleh, tunai pun tak boleh, sunat pun tak boleh, fardu pun tak boleh. Hukum dia dua, satu haram, satu tak sah. Selalu kita ulang, orang mengaji fiqah dia kena tahu dua-dua ni tak sama. Haram satu, tak sah satu lagi keadaan. Dua keadaan yang berbeza. Kalau macam tu ustaz, adakah benda haram tapi sah? Ada. Seperti solat tapi pakai baju curi. Semayang tu haram tapi sah. Adakah benda yang haram tapi sah? Lagi apa dia? Macam-macam lah, yang lain-lain lagi. Sembahyang fardu sunat kerana firman Allah Ta'ala. Ini kita tengok ayat ni, bila baca nanti kita reti ayat ni tentang Allah mengharamkan solat bagi orang yang sedang berjunub, berhadas besar. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. La taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wa la junuban illa 'abiri sabilin hatta taghtasilu. Surah An-Nisa ayat 43. Jangan kamu sembahyang sedang kamu dalam keadaan mabuk sehingga kamu memahami apa yang kamu ucapkan. Jangan pula menghampiri masjid sedang kamu dalam keadaan junub kecuali sekadar lalu saja. Nampak? Sehingga kamu mandi. Tengok balik ayat tadi. Lepas ni waktu tadarus tu sampai ayat ni, An-Nisa 43, kita tahu dah. Ni dia, ni dalil haram sembahyang dalam keadaan junub, haram duduk dalam masjid kalau junub, boleh lalu lintas saja kalau junub. Ngak berapa hukum duduk dalam satu ayat. Inilah cara ulama keluarkan hukum. Daripada mana ulama akan tengok dalil? Ada ayat Quran yang bercakap tentang hukum tersebut. Ulama cari Quran dulu nombor satu, kemudian baru hadis. Satu, dia kata jangan sembahyang sedang kamu dalam keadaan mabuk. Ni ayat apa ni? Ayat ni turun untuk mengharamkan peminuman arak. Dulu waktu Nabi diutuskan, arak belum diharamkan. Kira macam ni, kalau kita ingat balik, kalau kita bukan ingat, memang kita tak ada zaman tu. Kalau kita bayang balik, waktu Nabi mula main tu, arak sahabat minum lagi tak? Lepas masuk Islam minum lagi tak? Minum. Sebab tak turun ayat ni lagi. Lepas tu pula arak turun ayat untuk mengharamkan dia tiga peringkat.
tiga peringkat. Kali ketiga baru diharamkan. Kira kali pertama tu Allah larang sikit-sikit. Kalau nak semayang, jangan minum. Luang jauh daripada semayang, boleh minum. Lepas tu last sekali ayat ketiga barulah turun fahal antum muntahun. Anu ayat lain lah. Yang tu final tu tak boleh setitik, tak boleh dah. Waktu turun ayat fasa ketiga tu lah para sahabat tuang tung-tung yang berisi arak di rumah mereka. Habis. Lepas tu dia kata dalam ayat ni juga Allah sebut, dan jangan kamu semayang juga. Keadaan kedua apa? Keadaan pertama tadi mabuk, yang kedua dalam keadaan junub. Dalam keadaan junub pun haram juga semayang dan tak sah. Ini daripada ayat ni lah, haram dan tidak sah kan, sehingga kamu mandi. Kalau hari ni tajuk tak sah, orang ada lagi orang yang minum arak kan, adakah dia tak payah semayang 40 hari kan? Contoh minum kuih sebelah tapi dia rasa nak semayang kan, ada orang minum arak tapi dia semayang, nak tanya ada tak? Ada. Macam-macam orang ni ada hak zina dah. Lah, setiap minggu berzina tapi semayang. Semayang memang tak tinggal punya. Memang semayang. Subhanallah, pelik-pelik kan. Macam-macam. Kita jangan pula ni lagi tak tinggal arak jangan duk semayang. Ai, tu pelik . Kita duk larang pula. Tak salah tu. Noh. Salah. Cuma semayang, teruskan semayang. Tetap wajib. Arak kita nasihat kena berhenti. Dah. Iklan arak nah. Dan arak hari ni banyak nah. Arak hari ni 7E semua jual. Laguna ada 7E tak? Ada tak? Ada ke kot ni? Ada arak tak? Kena tahu ada arak ke tak? Kalau ada persatuan penduduk ni, orang Laguna ni, wahai penduduk Laguna sekalian, kena buat protes. Tambah kalau tokeh tu Melayu, lagi muka tak malu kan. Tulis kat kertas, tau dalam kedai dia, tau, jangan duk baling kat muka dia. Tulis kat A4 ke, boh tentu, tak malu ke kamu Islam jual arak? Tu teguran tu. Mahsyar esok, satu Laguna Tuhan nak tanya. Satu Laguna Allah akan tanya, siapa tak tegur dia? Dan dia akan mai. Tokeh tu, kalau dia Melayu, kalau dia Cina pun kena buat. Kena buat protes, no? Ada satu tempat, saya tak sebutlah, Sungai Tani ni. Alhamdulillah penduduk buat ni. Bila buka 7E depa tahu dah jual arak. Bila jual arak bahaya, no? Jadi depa buat protes tak bagi jual arak. Alhamdulillah tidak dibekalkan, dia bukan syarat wajib. No? Dia bukan syarat wajib. Maka tak dibekalkan arak. Sebab hari ni arak ni dia tak ada larangan. Macam rokok dia tulis je 18 tahun ke atas kan, ratus ribu 18 tahun ke bawah duit isap rokok, ratus ribu orang kan, ratus ribu tu confirm dah kan. Jadi dia arak ni siapa nak pergi beli pun boleh. Ada sekolah agama, kita buat apa nama ni, buat spot check. Rampas handphone, bila rampas handphone kita buka apa semua ada gambar. Tengok gambar, lepas duduk satu meja duduk minum arak budak sekolah tu. Memang saya terkejut lah, terkejut besar. Sebenarnya saya panggil dia, saya kata minum arak ke? Dia kata ha. Dia kata ya, arak tin tu dia mahal pada yang apa nama Pepsi lagi. Dia RM5 tak silap saya, 8 hak 8 pun ada, nak murah beli di Langkawi tu dia. Geram kan. Sini mahal, Langkawi separuh harga. Kalau hak sini 5, Langkawi 2.5 kan. Tu. Jadi budak kita minum berlambak lah. Di sekolah menengah hari ni semakin hari semakin banyak. Dan selalu saya ulang, kebanyakan kes mak ayah tak tahu apa. Anak duk minum arak tiap-tiap minggu. Dia tak minum tiap-tiap hari, tapi dia kena sejerit dua, dia ketagih. Kawan dia kata, alah try dua mulut bukan nak mabuk lah. Dia macam tu, try dua mulut kan nak mabuk,
Budak ni semayang tak ada dah. Dia tak ada rasa bersalah dah. Iman iman tu kuih tak ada. Jadi dosa pun tak rasa dah. Orang kata, bila kawan kata dua teguk bukan anak mabuk, dia pun kena. Minggu depan kena lagi, tak dua teguk dah lah, setengah cawan lah. Minggu satu lagi, dia kata aku beli sendiri, tak apa-apa aku beli sendiri. Maka lekat lah hak berkawan dengan kaki botol, jadi kaki botol. Kaki botol bukan umur 40 lah zaman hari ni lah, budak sekolah menengah. Banyak, saya abang siap-siap kan. Jadi, mak kena tahu juga tin arak tu bentuk macam mana. Sekejap anak duk bawa elok aja. Mak aku kan tahu apa, WhatsApp pun tak reti. Haru juga, mak zaman hari ni lah kalau tak tahu apa, sampai WhatsApp pun tak tahu, apa WeChat pun tak tahu, tin arak pun dia tak tahu, kata hak tu tin arak. Anak sampai sekali terbawa masuk, mak tak tegur. Bukan nak salah mak, mak memang mak pun tak tahu. Duk ingat ayat kikapo ke apa hak tu lah. Kan ayat hak gila tu, hak bahaya semua, racun tu kan. Semua ayat racun tu lah. Jadi anak orang masuk tak tahu. Tiger ke apa, beer, anchor ke apa kan, macam-macam. Kita tahulah, saya tengok botol tu kenal lah kan. Kena dulu tak ambil tahu, tapi bila main satu tahap ni kena tahu juga sikit. Tidak tak tahu langsung, duk buat warak. Ih, saya pasal arak ni ustaz. Ih, tak maaf lah ustaz no. Duk ingat dia warak. Warak apa anak duk masuk tiap bulan dalam rumah tak tahu. Ha, warak lagi. Kena reti juga. No, ha, kena reti juga. Tahu reti sikit-sikit sudahlah, dia duk beli pula. Ha, duk beli, duk pergi, nak balik basuh ustaz. Tak kat ni, dapur tengok senang. Kuat nak orang balik, cam. Kan? Yang tu kan, ha, payah juga. Kena reti no. P7E sekali, ajak kawan nak reti tunjuk. Dua tiga jenis tin tu, ha, inilah arak. Kena reti. Saya abang tu terang, kena reti. Tidak anak duk minum, kita tak tahu. Dah habis, selesai hak arak tu. Tajuk lain ni, tajuk perkara yang haram disebabkan hadas besar. Yang pertama ialah semayang fardu ataupun sunat. Imam Muslim, muka surat 90 lagi, bawah sekali, hadis nombor 224 dan lainnya, meriwayatkan daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, katanya, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tuqbalu salatun bighairi tuhurin, tidak diterima semayang dengan tidak bersuci. Ni dalil kedua, orang berhadas besar yang tak bersuci lagi haram semayang, tidak sah semayang. Itulah dalil dia tu, ayat tu, hadis tu, hadis sahih riwayat Imam Muslim no. Jadi mazhab-mazhab ni dia mesti ada dalil, itulah mazhab. Jangan ikut Wahabi. Wahabi mengajar masyarakat menolak mazhab. Faham lek lo? Wahabi mendidik masyarakat semakin lama semakin menolak mazhab. Kata mereka, jom kembali kepada Quran dan hadis. Slogan tu nampak mulia tetapi penuh dengan kejahatan. Minta maaf lah, memang saya sebut lah, saya tak takut lah, memang saya sebut no. Sebab bukti terlalu banyak. Akhirnya masyarakat, orang Wahabi hak biasa ni keluar apa? Mazhab ni banyak bida'ah, mazhab ni tak ada dalil. Keluar lah daripada mulut Wahabi hak jahil lah, hak bawah-bawah ni, mazhab ni tak ada dalil. Jom kita kembali kepada Quran dan sunnah no? Ada orang baru jadi Wahabi, dia main kat saya. Saya kenal guru dia, dia baru jadi Wahabi. Dia belajar kat seorang guru tu je, memang Wahabi. Dia cakap macam mana, dia kata mazhab dengan Nabi kita nak ambil siapa? Saya tahu siapa yang ajak perkataan macam tu. Dia baru jadi Wahabi. Dia kata mazhab dengan Nabi kita nak dahulukan siapa? Baik kita dahulukan Nabi. Maksudnya dia nak suruh tinggal apa? Sungai mazhab ni siapa dia? Mazhab ni ulama-ulama salafus soleh. Imam Syafi'i hidup kurun salafus soleh. Noh tahun 204, Imam Abu Hanifah tahun 150, semua tu kurun salafus soleh. Kurun-kurun hak Nabi puji. Ulama-ulama yang Nabi puji. Ulama-ulama yang iman dia Nabi cop iman mereka iman yang baik. Mereka ni lah pengasas mazhab. Mereka ni lah pengasas mazhab. Mereka inilah yang Nabi jamin ilmu dan iman mereka. Mereka ni lah tolong susun kat kita ni. Nampak kan mereka susun elok ni?
kan? Asal fiqah ni dia tak ada siapa susun. Maka ulama' mazhab ni, Imam Syafi'i apa hak duduk salafus soleh ni, mereka susun. Mereka ambil, mereka susun. Wuduk ada berapa rukun, mereka susun buh dalam buku. Itulah mazhab. Fiqah yang disusun jadi buku, itulah mazhab. Ha? Lepas tu nombor tiga, Wahabi akan kata apa? Nak tanya sikit lah, dia kata. Ini Wahabi at bawah lah. Wahabi atas dia tak cakap macam ni lah. Dia kata, mazhab ni ada tak zaman Nabi? Oh, kononnya hak tu kira buah penutup lah. Tapi mai pada mana ayat tu? Mai pada hak atas jugalah. Mai pada atas juga. Mereka akan tanya kita, mazhab ni ada pada zaman Nabi? Oh, kita pun, eh betul juga lah, tak ada. Weh, tak boleh pakai lah. Ha, ni tu. Tu cara dia, cara dia belit. Ha? Cara dia belit. Nak kira tak ada zaman Nabi, tajwid tak ada. Tajwid ada kah? Buku tajwid, ngaji tajwid, qalqalah apa semua ada kah? Tak ada. Kan? Ha, benda tu, ilmu tu ada pada zaman Rasulullah tapi tidak dibukukan. Tajwid ada tak zaman Nabi? Ada tapi tak di jawab macam tu lah. Tak dibukukan. Kata, fiqah ada tak zaman Nabi? Nabi dah beritahu tak hukum? Ada tapi tak di itu je. Kan? Wahabi dia ajak orang dia untuk meninggalkan mazhab. Sebab tu dia bahaya. Dia membahaya. Akhirnya, semua orang Wahabi jumpa hadis. Ni hadis. Semua akan nak guna hadis sendiri. Kawan ni jumpa hadis ni, kawan ni jumpa hadis ni. Akhirnya jadi caca merbah. Hukum jadi terlampau banyak. Jadi terlampau banyak. Sebab tu kita ajak guna satu mazhab je. Ulama' hak alim pilih guna hadis ni. Ulama' yang alim pilih guna hadis ni. Nah, adakah hari ni ulama' Malaysia hafal 100 ribu hadis? Tak payah 400 ribu lah. 100 ribu cukup lah. Seorang pun tak ada. Bila tak ada, nak pakai hak ulama' Wahabi hari ni paling alim ke nak pakai Imam Syafi'i? Imam Syafi'i lah. Kan? Sebab apa? Sebab peratus kesalahan imam dengan ulama' Wahabi hari ni, siapa lagi banyak salah? Tentunya ulama' hari ni. Tak kira lah ulama' Wahabi ke tak Wahabi ke, tentu ulama' hari ni yang lebih banyak salah. Kalau nak kira siapa yang banyak salah. Nah, baik kita ikut ulama' mazhab kerana mereka hidup pada zaman salafus salih. Nah, salafus salih. Okey, kemudian nombor dua, apa lagi yang tak boleh buat bila hadas besar? Tinggal dan duduk dalam masjid. Lalu boleh tak? Lalu boleh. Lintas saja boleh. Nah, piduk menyimbang seminit tak boleh. Seminit pun tak boleh. Duduk menyimbang seminit orang tanya, dia mesti lalu saja. Adapun melalui melintasinya dengan tidak tinggal atau berulang-alik pun tak boleh. Di dalamnya adalah tidak tinggal atau berulang-alik. Nah, di dalamnya adalah tidak haram. Adalah tidak haram tu daripada melalui ataupun melintasinya. Tu faham, kena faham tu. Nah, adalah tidak haram tu bukan tentang berulang-alik. Adalah tidak haram ni macam ni, adapun melalui atau melintasinya adalah tidak haram. Dengan tidak tinggal atau berulang-alik, tu baca ayat hak betulnya. Tapi dia sambung dua subjek dalam tu, baru predikat belakang sekali kan. Subjek predikat pula dah kan. Cara baca macam ni, adapun melalui atau melintasinya, siapa lalu ni, siapa lintas, hak hadap besar tadilah, adalah tidak haram. Tu hukum dia duduk di belakang. Ano? Hukum dia duduk di belakang. Hak tengah tu dipanggil i'tiradiyah. Firman Allah yang bermaksud dan tidak dalam keadaan junub kecuali melaluinya saja. Kan tadi kita baca surah An-Nisa ayat 43, Allah sebut tak? Allah sebut lalu saja boleh. Maksudnya jangan kamu menghampiri semayang dan tempatnya iaitu masjid jika kamu dalam keadaan berjunub, melainkan laluan yang dekat dan melintasinya. Ada lagi hadis, la uhillul masjida lihaidin wala lijunubin, aku tidak menghalalkan masjid bagi perempuan yang haid dan bagi orang yang berjunub. No,
Hadis ni kita tengok macam mudah saja. Ha, inilah dalil dia. Orang yang ada haid tak boleh masuk masjid. Orang yang berjunub tak boleh duduk lama dalam masjid. Orang yang haid tak boleh duduk lama dalam masjid. Inilah dalil dia. Untuk pengetahuan kita semua, ulama' bukan ambil hadis satu ni saja kemudian buat hukum. Ulama' melihat puluhan hadis yang lain sebenarnya. No? Sebab tak semua larangan hukum dia haram. Ada larangan hukum dia makruh saja. Tu macam mana nak tahu ustaz? Macam mana nak tahu? Kena tahu semua hadis yang bercakap tentang bab itu. Mesti telah menjumpai dan melalui kesemua hadis Nabi yang bercakap tentang bab itu, baru boleh keluar hukum dia. Kerana kadangkala larangan itu haram, kadangkala larangan itu makruh. Tu kan. Sebab tu kita kata, eh tak bolehlah satu hadis dah keluar hukum dah. Nah, sebab itu antara manhaj Wahabi yang salah dan merosakkan masyarakat ialah dia suruh orang pergi cari dalil sendiri. Ataupun dia suruh orang tanya dalil. Dia kata tanya dalil. Awak kalau tanya awak, terus tahu hukum ke? Tak boleh. Kalau tanya satu hadis, bukan terus tahu hukum. Kena tahu semua pula. Kemudian setelah tahu ke semua, kamu fahamkah apa maksud la dalam tu? Apa maksud kecuali dalam tu? Apa maksud sesiapa di dalam tu? Apa maksud di mana dan di mana, perbezaan di mana dan di mana sahaja? Maka kena faham apa pula? Bahasa Arab pula dah. Kena faham ilmu, ilmu bahasa Arab pula. Kerana itulah, no, majoriti ulama melarang orang ramai yang tidak berkeupayaan untuk apa berbahas dalil. Untuk berbahas dalil kerana bukan bidang mereka. Adakah doktor bagi semua orang nak pergi pegang alat dah? Dah. Maka bodohlah ulama yang bagi orang awam untuk pegang alat bedah tadi. Nah, no? Mereka melarang membodohkan akal, tetapi sebenarnya mereka dalam proses membodohkan akal orang awam. No? Pi bagi pegang alat bedah tadi. Try lah sampai bila nak belajar. Nampak ada ayat power tak? Ayat power. Ayat tu nampak cerdik. Sampai bila? Belajarlah, ni nama dia gunting, hak ni nama dia nak potong, kalau nak bedah nak potong perut. Ha ni bukan semua orang layak untuk tahu benda tu, sama macam dalam agama. Tak semua orang layak untuk bergelumang dengan dalil kerana ia benda-benda yang bahaya. Salah pakai alat, hukum dia lari terus. No? Wallahu a'lam. Alhamdulillah seronok. Okey. Hadis ini ditafsirkan dalam masalah tinggal dalam masjid sebagaimana yang difahami daripada ayat di atas dan juga dalam masalah yang akan datang. Dah. Nombor tiga. Ni senang saja sepatutnya tajuk ni. No? Tawaf mengelilingi Kaabah sama ada fardu atau sunat. No? Tawaf ada yang fardu, ada yang tawaf sunat. Siapa pi umrah dia faham sangatlah apa dia tawaf sunat, apa dia tawaf fardu. No? Bila kita buat umrah, hak tu tawaf tu wajib lah. No? Dah niat umrah dah. Kan? Niat umrah dah, lepas tu dia kata, ustaz, boleh tak nak sa'i terus? Sakit perut tu. Yang tu tawaf wajib, tawaf fardu sekejap lagi. Kena buat pergi selesai dulu. Sakit perut, pi selesai dulu. Tandas elok kan. Tandas Masjid Haram hari ni elok berlambak-lambak. No? Punyalah banyak. Kan? Sebelum saya terlupa, hari ni saya dah jumpa 3-4 travel yang mereka buat dengan harga yang okey dan duduk di Hilton. Kalau di Mekah kan, duduk di Hilton, saya jumpa 3 lah. No? Harga 6 lebih tapi boleh duduk di Hilton. Hilton ni kira turun tangga Hilton tu pijak terus lantai Masjid Haram, bukan hak dalam Kaabah. No, melampau lah tu, mana ada hotel duduk dalam. No, niat luang ni pergi umrah. Pidah, Hilton kan. Selalu nak jumpa hak sama dengan Hilton ni, hak link mahal lah. Dar Tauhid RM50,000, RM40,000. Nak ambil mana? Rupiah ada. Kan? Hak ringgit ni tak ada lah, ustaz. Oi. Kan? Kena cerdik, kena cari. Saya jumpa 2-3 arah. No? Travel lain nak duduk depan, nak duduk Hilton ni, 7 ke atas lah. 7.5 ke atas. No? Ada yang 6 lebih dah boleh duduk Hilton, antaranya Tiram. No, saya bukan wakil Tiram. Tak ada kena mana adik-beradik bau macam bau kentut apa pun tak ada.
Cuma saya tengok dan saya telefon dia, betul ke? Betul. Dan memang ada orang pernah pi, no? 6 lebih. 6 setengah boleh duduk Hilton. Bukan apa, seronok buat ibadah. Bila duduk dekat, seronok tawaf. Jangan duduk ligan umrah sunat. Ni duduk ligan umrah sunat 4-6 kali, demam. Demam dah pi Madinah, mana pun tak pi. Padam muka. Dia kata, jadilah ustaz, umrah 6 kali ya. Yang paling afdal tawaf. Lebih afdal dari tawaf sunat. Kan? Lebih afdal dari tawaf, dari tawaf sunat pula dah. Yang paling afdal ialah tawaf, lagi afdal daripada umrah. Depa tak tegur ah. Kan? Buat weh tegurlah. Hang pun ngangor ya. Duduk sang tu seketul kan. Abang ustaz, salah ni kata. No? Tawaf sunat lagi afdal. Kalau nak buat umrah paling banyak 2 kali. Dah cukup. Lepas tu pulun. Seronok tawaf ni kan. Tawaf ni sunat. Tawaf ni sunat pula dah. Tawaf sunat ni seronok. Macam mana? Sejam sebelum masuk waktu, pi dah. Tapi kalau duduk hotel jauh, ni pasal-pasal suruh duduk hotel dekat ni. Kalau duduk hotel jauh, ya Allah, nu. Tera nak nampak Kaabah, 30 minit. Nampak-nampak nak Kaabah duduk, terkelepot tu, tak buat apa dah. Subhanallah, subhanallah. Apa yang tak larat buat dah. Tapi kalau duduk Hilton, saya duduk Hilton kan. Dulu duduk-duduk jauh lah kan. Sekali dapat duduk Hilton tu, subhanallah. Bila kita sampai-sampai tu, kuat lagi nak tawaf. Jadi setiap waktu semayang, sejam sebelum, pi dah, tawaf. Tawaf pelan-pelan. Memanglah orang ramai kan tawaf, tapi tawaf tak rasa apa. Tawaf pelan-pelan, lagi sampai azan, habis azan. Dia semayang, kita pun duduk semayang depan Kaabah, elok je. Habis semayang baru cari tempat pula dalam lagi. Nak i'tikaf kan. Tawaf, kalau hadas besar, hak sunat pun tak boleh tawaf. Yang fardu pun tak boleh. Tak boleh tawaf. Ini kerana tawaf sama kedudukannya dengan semayang. Oleh itu, ia ni tawaf. Kena tulis, kalau tak tahu kena tulis. Bismillah. Alhamdulillah. Kerana itu ia ni tawaf disyaratkan, bukan diisyaratkan. Siapa yang buku sendiri tu buang ai tu. Banyak kali semua dia bubuh dua ai. Diisyarat, isyarat maksud lain tu. Jadi hukum lain. Oleh itu tawaf ia disyaratkan bersuci. Sebagaimana semayang, sabda Rasulullah, tawaf di Baitullah seumpama semayang, melainkan Allah menghalalkan kepada kamu bercakap padanya. Oleh itu, sesiapa yang bercakap, maka janganlah dia bercakap kecuali yang baik. Hadis ni ada dalam Mustadrak Al-Imam Al-Hakim, jilid 1, muka surat 459, ataupun hadis 459. Dan dia berkata, dia ni siapa? Imam Al-Hakim. Imam Hakim kata sanadnya sahih, sanadnya sanad hadis ni sahih. Tawaf sama macam semayang. Dari segi apa? Kena ada wuduk. Sa'i kena ada wuduk tak? Sa'i tak ada kena ada wuduk. La ni kaya habak ke tak, tak tahulah. Tingkat berapa kita tempat sa'i tu? Kita pi Safa, kita pi Marwah kan. Ada satu tangga atau belah kanan tu. Belah tangga keluar pi atas. Naik tangga tu, keluar pi atas, pi keluar, lepas tu baru naik lift pula naik atas. Tingkat 2 kot. Kat situ ada motor lah ni. Tu dia. Kan 15 rial saja. Kan. Pilah tang tu kalau tak larat sa'i. Nah. Tak larat sa'i apa, tawaf pun boleh dengan motor tu. Tawaf pun boleh, sa'i pun boleh. Motor tu boleh naik seorang di belakang. Seorang 15 rial je. Dua orang lah. Seorang depan, seorang belakang. Siapa nak pi pun boleh. Tak reti bahasa Arab pun tak apa. Pi beratok tentu, bayar duit, dia bagi kunci. Jangan start daripada Marwah pi Safa sudah. Punya seronok boleh motor, tu dia. Dia pun tak tahu kat mana. Kan motor macam skuter tu lah, bukan dia ada gear apa pun, pulas berjalan lah. Orang perempuan pun banyak naik.
No? Kemudian kalau tak larat kan, sakit kaki bengkak ke apa ke, Sa'i duduk sambil beli aiskrim buat naik atas pula. Tu dia Sa'i, mulut duduk tokok aiskrim. Kan boleh. Membaca Al-Quran pun haram. Siapa yang hadas besar, haid, berjunub, keluar mani, selepas berjunub sebagainya ni, hadas besar, haram baca Quran. Dengar boleh tak dengar? Dengar boleh. Bacalah hati boleh tak bacalah hati? Bacalah hati pun boleh. Ramai orang tak buat ibadat dengan hati saja, ni tersilap. No? Kalau siapa yang berjunub, dia boleh baca Quran dalam hati. Macam kita baca lah, kita baca Wal'as. Okey. Ulama bahas tak benda ni? Bahas lama dah, kita yang tak tahu. Sebenarnya membaca Quran dan berzikir di dalam hati memperolehi pahala sama seperti menyebut dengan mulut. Kecuali orang yang menyebutkan dengan mulut dan hati serentak, maka dia mendapat dua pahala, dan itulah kedudukan zikir dan baca Quran yang paling tinggi. Ha, pakat buatlah. Mulut dapat, kalau baca Quran satu huruf dengan mulut 10, dengan hati 10. 20 sebenarnya, 20. 10, satu huruf 10 di mulut, 10 di 10 di hati. Kalau mulut saja hati tak baca pun dapat. Mulut saja hati tak baca, Allah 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 Allah, mulut saja Allah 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 Allah, mulut saja dapat 10. Hati saja mulut tak, tidak pun dapat juga pahala. Kalau kedua-dua, yang tu paling tinggi. Ha, tak faham dapat mulut. Ha, mulut saja dapat walaupun tak faham. Sama macam Quran, walaupun tak faham tetap dapat. Yang tak dapat kalau tak ikhlas. No? Ha. Mulut dengan hati tak ikhlas. Ha, tak dapat. Tak ada apa. Jadi orang yang berjunub boleh membaca Quran dengan hati, boleh mendengar Quran, lagi satu dia boleh menggerakkan bibir tanpa suara. Contoh, dia baca dengan hati. Okey, menggerakkan bibir boleh tak? Orang junub boleh menggerakkan bibir tanpa suara. Dia baca dengan hati, dia gerak bibir baca Quran, boleh tanpa suara. Ha? Orang junub boleh tengok Quran, sentuh tak boleh. Ha. Tengok boleh, dengar boleh, baca hati boleh. Hari ni tak payah orang buka remote control, tekan dia kali buku surat tu. Quran digital hak besar tu, tekan dia kali. Tekan dia kali. Ha. Dalam handphone tak boleh sentuh tang dia tu. Tang screen hak ada Quran tu tak boleh sentuh. Sentuh tang tak ada Quran tu tak apa. Ha, kan? Ha, ni ulama hari ni yang bagi fatwa, bukan saya kan. Ha, boleh sentuh tang tu. No? Ha, ada handphone tak tang ni dia kali buku surat. Tekan tang ni dia kali buku surat. Ha, tak boleh lah hak tiga-tiga sepang tak ada lah. Hak tiga sepang dia tengok, dia kata Quran tak ada pun ustaz ni ni. Kan? No? Ha. Kemudian tu Quran tu kan. Apa yang boleh, apa yang tak boleh kena tahu. La taqra'ul haidu walal junubu syai'an minal Quran. Janganlah orang yang berhaid dan berjunub itu membaca sesuatu daripada Al-Quran. Hadis riwayat Imam Tirmizi 131. No? Dia kalau imam-imam besar dah putuskan keadaan sesuatu hadis, maka tak perlu tengok kepada Al-Albani. Al-Albani ni ulama Wahabi lah. No? Dia hidup zaman ni, dia bukan zaman dulu, dan dia bukan muhaddis. Dia bukan muhaddis. Ni guru-guru hadis yang sebut, bukan saya. Saya langsung tak layak nak sebut, no. Jadi guru-guru hari ni ulama hadis Syam, ulama hadis Mesir dan ulama menyebutkan bahawa Al-Albani bukan ulama hadis. No? Kadang orang duk tengok Imam Tirmizi mengatakan hadis ini hasan, Al-Albani kata dhaif. Maka tak perlu dilihat apa yang disebut oleh Al-Albani. No? Dia guru hadis biasa.
macam ulama lain hak biasa ni, dia bukan muhaddis. Jadi Wahabi ni dia kaya, duit banyak, maka dalam internet dan sebagainya banyak hadis apa nama ni, Wahabi lah yang akan tulis di situ apa yang Albani sebut tentang sesuatu hadis. Nah, maka ulama-ulama hadis kita menyebutkan bahawa penilaiannya tidak mu'tabar. Penilaian Albani tidak mu'tabar. Tidak mu'tabar lah. Nah, bukan saya sebut ni, saya pun tak tahu hadis. Tapi ulama-ulama hadis dunia, nah, yang hidup pada sezaman dengan Albani sendiri, nah, yang hidup sezaman dengan Syekh Al-Ghumari sebagai contoh ulama hadis besar dunia, nah. Kemudian harus baginya membaca zikir-zikir daripada ayat-ayat Al-Quran dengan tujuan zikir. Nampak, nah? Zikir-zikir dia contohnya dia ada wirid, contoh kita kata wirid Imam Nawawi, dia baca setiap hari. Dalam wirid tu ada ayat Quran, maka ayat Quran tu dikira sebagai, diniat sebagai zikir. Kenal tak wirid Imam Nawawi? Rugi siapa tak baca, tak pernah baca, rugi. Wirid Imam Nawawi. Imam Nawawi dia ada satu wirid yang dia buat sendiri. Tulis kat Google wirid Imam Nawawi. Noh. Saya dah cuba berbelas-belas wirid, cuba lama dah baca semua termasuk maksurat. Bagi saya lah, noh. Ya, bagi saya yang paling tinggi sekali ni selepas mengamalkan apa hak Nabi ajak, nah, zikir-zikir hak Nabi buat tu kita buat semua tau. Allah maafina fi badanini yang 3 kali pagi, 3 kali petang. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, 1 pagi, 1 petang. Ni buat dah, nah, semua hak Nabi ajak buat dah. Baru ambil hak imam-imam besar ni pula, kan. Iaitu apa nama ni, yang wirid yang paling antara yang kuatnya Hizib Bahar. Hizib Bahar. Nah, HIZB BAHR. Tulis dalam Google tu, dalam ataupun dalam YouTube dia keluar ah lagi, noh. Hizib Bahar. Hizib tu wirid, Bahar tu laut. Yang namakan wirid kelautan tu ialah Imam Abu Hasan Asy-Syadzili. Imam Abu Hasan Asy-Syadzili. Yang ni dia yang buat wirid tersebut, noh. Kawan-kawan pun yang mana yang duk amal wirid Hizib ni, kan, yang duk amal ni bila kita sembang kebanyakannya sebut hak ni nombor satu. Sama. Kami tak payah mesyuarat apa, memang sama. Dia ni, kan, dia ni kuatlah dari segi mustajab dia tu. Yang penyusun dia pun waliullah yang besar, kan. Syekh Imam Abu Hasan Asy-Syadzili ni, noh. Wirid-wirid ni kalau tanya Wahabi, antara jawapan yang lepakan sebut ialah ada unsur syirik. Nah, Wahabi nampak tak macam agama lain tu, eh? Dia ni macam agama lain. Selawat Syifa ada unsur syirik. Siapa dia sebut tu? Mufti Perlis sebut, kan? Mufti Perlis sebut ada unsur syirik. Lepas tu ni pasal apa saya sebut nama dia jelas, sebab dalam YouTube sampai hari ni ada. Maka kita nak kena jelaskan kesongsangan fatwa dia tu, kita kena sebut, kan. Sebab apa nama ni, selawat Syifa dan sebagainya ni 1200 ton, ha? 1200 ton imam-imam buat satu selawat, masing-masing kebanyakan ada selawat. Imam Syafi'i ada selawat dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma zakarahu dhakirun wa fala an dhikrihi al-ghafilun. Tu Imam Nawawi, Imam Syafi'i punya selawat. Tanya Wahabi akan kata semua selawat selain daripada had Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ada 2-3 jenis selawat, lain pada tu semua bid'ah. No, Wahabi kalau kita tanya dia, tanyalah Wahabi mana pun. Senang ya. Ini nak kenal ciri Wahabi. Nak kenal ciri Wahabi, lain daripada selawat had Nabi ajak, memang ada had selawat Nabi ajak. Lain daripada tu dia kata bid'ah. Bid'ah ni bukannya makruh, no, haram. Kita kata selawat Imam Syafi'i, tak kira lah imam apa pun dia akan jawab macam tu. No? Bahkan selawat Syifa dia hukum unsur syirik. Bahaya lah, bahaya. Beza sikit ke banyak? Beza banyak lah dengan Wahabi ni, beza banyak terlampau. No? Sedangkan selawat Syifa ni
Tuan-tuan jumpalah kesemua mufti Islam, mufti dunia Islam mengamalkan selawat syifa ni. Semua, semua. Kan? Jadi aliran-aliran Wahabi ni aliran yang bahaya, mudah mensyirikkan umat. Ingat leklok lah tu, no? Jadi siapa yang tak amal lagi wirid tu boleh amal lah Hizib Bahar tu. Satu, yang kedua Hizib Imam Nawawi, no? Dia boleh rasa dia punya keberkatan wirid tersebut, wirid Imam Nawawi. Wah, harus baginya membaca zikir-zikir daripada ayat Quran dengan tujuan zikir, bukan membacanya seperti ia berkata. Dia cini ni, saya baca lain, tengok ah. Harus baginya, bagi siapa ni? Kita lah, hak nak wirid ni, membaca zikir-zikir daripada ayat Quran. Nah, kita tak faham apa dia baca zikir-zikir daripada ayat Quran. Ada wirid di kalangan ayat Quran. Nak mudah faham, nak mudah faham, ada wirid di kalangan ayat Quran, ada doa di kalangan ayat Quran. Ah, tu kita faham sikit lah, no? Doa daripada ayat Quran, doa dan zikir daripada ayat Quran boleh dibaca walaupun dalam keadaan kita junub berhadas besar, dengan niat kita berzikir, dengan niat kita berdoa. Antara wirid yang ada ayat Quran, wirid yang ada ayat Quran antaranya Hizib Imam Nawawi tu, wirid Imam Nawawi dia ada ayat Quran. Maka bila kita duk wirid tiap-tiap hari, tiba-tiba kita junub, kita nak wirid kan, tapi ada ayat Quran, boleh dengan niat zikir. Harus baginya membaca zikir-zikir daripada ayat-ayat Quran dengan tujuan zikir, bukan membacanya tang tu bawa koma. Kalau koma tang dengan tujuan zikir, bukan membacanya seperti ia berkata pula dah. Kan, ada jadi tak sama. Kefahaman tu tak sama. Koma tu memberi apa nama ni, sebab tu hari ni periksa, dia ada periksa letakkan tanda bacaan. Di mana tanda seru, di mana tanda tanya, di mana koma, di mana buka ni. Kan, darjah berapa tau? Kan, darjah ke tingkatan satu atau dua kan? Periksa tu satu tek berbuat tu je. Budak yang faham, yang mana yang memberi makna faham, yang mana yang memberi pertanyaan, dia tahu nak buah tanda-tanda macam mana. Ni kalau kita buah tanda koma tak tang dengan tujuan zikir, lepas tu bukan membacanya. No? Jadi makna jadi pelik. Daripada ayat-ayat Quran dengan tujuan zikir, bukan membacanya. Seperti ia berkata, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Yang ni ayat Quran ke tak? Ayat Quran. Zikir boleh, doa boleh. Ni zikir boleh, doa boleh. Ni. Nah. Dia boleh jadi zikir, dia boleh jadi doa. Maka ketika kita berhadas besar, boleh sebut ayat Quran ni dengan tujuan berzikir atau dengan doa. Ia dibenarkan apabila dibaca dengan tujuan berdoa. Contoh yang lain ialah dia berkata ketika menaiki kenderaan. Ha, tengok ni. Kita nak naik kenderaan, Nabi ajak doa apa? Subhanallazi sakhara lana hadza. Rupanya doa naik kenderaan tu ayat Quran, surah Az-Zukhruf ayat 13. Tengok ni. Surah Az-Zukhruf ayat 13. Subhanallazi sakhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Cana ni ustaz? Nak naik kenderaan tak boleh baca? Sebab ni ayat Quran. Duk tengah junub tu, dia keluar pergi mana junub? Tak payah tanya lah, tu ada lah kerja dia, dia tak dan ke mandi ke macam mana kan. Semua orang pernah lah. Takkan nak abang pula saya junub kan, bagi salam tak minta maaf, tak boleh sembang lah saya junub, tak ada kena-mengena kan. Sembang lah kat market, tak usah duduk abang kat orang lah kan, balik mandi. Jadi boleh baca subhanallazi sakhara lana hadza. Dia menyebutnya dengan niat berzikir, bukan dengan tujuan membaca Quran. Orang yang hadas besar boleh baca Quran dengan dua niat. Yang pertama niat doa, yang kedua niat zikir. Nombor lima. Apa yang orang hadas besar tak boleh buat? Nombor lima. Menyentuh Al-Quran, menanggungnya atau menyentuh kertas dan kulitnya
atau membawanya dekat dalam bekas plastik atau peti. Itu dia. Sentuh tak boleh. Sentuh ah, ni Quran, contoh ni Quran. Sentuh tang ni. Tak buka apa yang sentuh tang ni, boleh tak? Tak boleh. Okey, kemudian apa lagi? Menanggungnya. Tanggung ni apa maksud dia? Bawa belakang kah? Ke botani ni? Ha? Bawa aku kan? Ha, bawa tak boleh. Menyentuh kertas dan kulitnya. Kertas dan kulit pun tak boleh. Atau membawanya dalam bekas plastik atau peti. Kita buah dalam plastik. Ambil plastik kosong. Buah Quran satu, kita junuk pegang plastik. Boleh tak? Tak boleh. Kena buah benda lain dalam tu. Niat bawa benda lain. Baru boleh. Ha. Boleh. Boleh. No? Kita jampak Quran tengah jalan. Quran tengah jalan jatuh dengan kereta jalan, kita junuk. Boleh tak pegang? Boleh. Waktu tu. Ha? Waktu tu boleh terus pegang, angkat tak tepi dah selesai. Sebenarnya tak boleh juga. Sebab dia kira macam bawa. Kan kita bawa dalam plastik, tak boleh juga. Ha, kalau dalam satu Quran sahaja. Ha, kalau kita terjumpa tengah jalan, wajib angkat. Walaupun kita junuk, angkat terus tak. Entuh. Kan? Kalau ada kawan, tanya kawan dululah. Ni tu dong angkat. Dia tak angkat lah. Nak abang macam mana tau. Lagi abang lagi kan, geram ni. Pilih angkat Zat. Angkat. Kan? Tarik telinga dia. Aku junuk. Kan? Ah, dia kata, abang ah. Dia pun angkat kan? Dia kata, hang buat apa? Hak tu tak mau abang tu. Duk tanya pula kan? Bismillah. Alhamdulillah. Quran ni dulu saya pernah sebut dah. Ni kita tengok Quran ni. Ada kesalahan. Bila ada kesalahan, ni rumah orang. Maka ulama kata wajib ubah walaupun tak minta izin, walaupun tidak diizinkan oleh tuan rumah. Ha, tu Quran. Kita pinjam buku orang, buka-buka ada ayat Quran salah, tapi kena retilah. Kan? Ni huruf fa dengan qaf pun duk tertukar ni, duk tegur pula ni salah ni. Kan? Dia reti. Bila dia tengok buku orang salah, dia reti yang salah tu Quran, bukan hadis ah, Quran. Dia wajib ubah. Walaupun tak minta izin, walaupun tidak diizinkan. Kecuali tuan dia duduk sebelah. Kita kata ni salah eh. Dia tak mai aku ubah. Ha. Kalau dia kata mai aku ubah, kita kata tak ada aku yang jumpa. Aku yang jumpa aku nak ubah, hak tu bodoh. Hak tu kan ni. Hak tu bodoh kan. Dah kau tuan dia duduk sebelah, tuan dia kata mai nak ubah, bagi ubah. Kalau tuan dia duduk sebelah, kita kata ni salah eh. Ayat Quran. Rabbana atina fid dunya hasanatin. Kita kata ni salah, dia tak pergi. Waktu tu boleh ubah walaupun dia tak bagi. Wajib ubah bukan boleh ubah. Wajib ubah, tak ubah berdosa dua-dua orang. Berdosa dua-dua orang. Ha? Ha, kecuali tuan dia kata sat dia ubah, kan? Kalau kita pinjam buku dia buat balik, ada kesalahan, kita kata ni ada salah ni. Dia kata ubah terus. Okey. Ubah ha? Nah. Kalau dia tak bagi ubah, dia kata esok lusa aku ubah. Wajib ubah waktu tu juga. Sebab mengubah kesalahan ayat Quran tidak boleh ditangguh kerana dia kalamullah. Ha, tak boleh ditangguh. No? Ingatlah, beza dengan benda lain lah. Beza dengan benda lain. Hadis tidak. Hadis walaupun dia hadis sahih tetapi kena minta izin. Kalau tuan dia tak bagi, hak tu tuan dia tanggung lah. Hadis berbeza. Ataupun fakta sirah ke, fakta hukum hakam agama fiqah ke, kita pergi pinjam kitab fiqah salah, dalam tu salah, kita nak ubah wajib minta izin. Kalau tuan dia tak izin, tak boleh ubah. Lain daripada Quran, hukum dia berbeza. Ha, ingatlah tu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah berfirman, la yamassuhu illal mutahharun. Tidaklah menyentuhnya. Nya tu apa? Quran. Melainkan orang-orang yang suci. Sabda Rasulullah,
tidaklah menyentuh Al-Quran melainkan orang yang suci. Oh, hadis pun ada, Quran pun ada. Hak makna macam tu. Ha? Ha, hadis pun ada, Quran pun ada. Hak ayat macam tu. Ayat apa? Tidaklah menyentuh Al-Quran itu melainkan orang yang suci. Quran pun ada, hadis pun ada. Okey, kemudian ke surat 93. Perhatian. Harus bagi orang yang berjunub membawa Quran. Aik tadi kata tak boleh. Ni boleh pula. Apabila ia dibawa bersama dengan barang-barang. Kan tadi saya sebut dah. Boh satu barang lain. Boh tisu satu dalam tu. Okey, kita niat bawa barang lain. Atau pakaian. Dan dia tidak berniat membawa Al-Quran tersebut semata-mata. Nampak? Bahkan dia membawanya adalah ekoran daripada barang-barang dan pakaian yang dia bawa. Begitu juga harus baginya membawa kitab-kitab tafsir Quran. Yang mana tafsirannya itu lebih banyak daripada ayat-ayat Quran. Ini kitab tafsir semua orang tahu. No? Tafsir, dia punya terjemahan ni selalunya kataan dia lebih banyak daripada bilangan ayat Quran tu sendiri. Dia macam ni. Tafsir, tafsirkan dia sekali dengan ayat Quran. Ayat Quran ada berapa? 6,236 ayat. Terjemahan berapa? 6,236 juga. Tapi kalau kira perkataan, selalunya terjemahan pentafsiran ni dia selalunya memang jauh lebih banyak. Memang jauh lebih banyak. Dia sekira-kira kalau hak perkataan Arab tu kita kata contoh saya pun tak tahu apa perkataan 6,000 ayat tu, kita kata 15,000 perkataan. Dia mai terjemah, dia jadi 25,000. 20,000, dia lebih banyak. No? Sebab Quran ni kadang dia mai ringkas aja, tapi bila nak tu panjang. Maka Quran tafsir tak apa, walaupun berjunub, ha? Boleh bawa. Boleh sentuh Quran tafsir itu. Ha? Tetapi Quran tafsir juga tetap haram sentuh pada tulisan tulisan Quran hak Arab tu. Ni Quran tafsir, tengah ni ayat Quran, tengah ni ayat Quran, tepi ni semua tafsir. Ah, selalu macam tu kan? Ah, pegang tang ni haram juga. Ah, tapi pegang Quran tafsir macam ni boleh? Pegang boleh macam ni. Angkat kan. Walaupun kita berjunub, angkat macam ni boleh. Okey. Nah, ha? Ah, pegang tang tengah tu tetap haram. Nombor 2. Haid. Alhamdulillah. Erti haid pada bahasa ialah mengalir. No? Ha, hukum haid ni kena bawa ustazah seorang, ha, mai bincang tentang haid 2 jam barulah apa nama ni sempurna perbahasan dia. Hak ni kita dapat tahu hak hukum umum jadilah, iaitu orang yang dalam tempoh haid tidak boleh melakukan benda-benda tertentu. No? Haram melakukan benda-benda tertentu. Oh, ni tajuk haid saja ni. Okey. Persipan nombor 2. Mana nombor 1? Ha, cari. Oh, tu dia no. Nombor 1 muka surat 88. Kena tahu no. Nombor 2. Apa dia nombor 2? Barulah kita tahu nombor satu, kena tahu nombor satu tu apa, baru tahu perbahasan apa nombor dua, iaitu perkara yang mewajibkan mandi. Nombor satu junub, nombor dua haid yang mewajibkan mandi. Apabila kering darah haid, apabila kering darah haid, ibu-ibu yang ada anak perempuan zaman lah wajib panggil ajak. No, bila mai umur haid ni kena panggil anak umpan, mesti panggil depan kita, mesti kena ajak. Kalau kita tak beruduk, tak boleh. Ha, ayat Quran tu tak boleh pegang. Ha, walaupun terjemahan Quran tafsir kan. Ha, Quran tu boleh. Tapi bila buka tang Quran tu, tang tulisan tu tak, tetap tak boleh. Hadas kecil pun tak boleh, hadas besar pun tak boleh. Sama. Sama. Ha, tani pun sama. Hmm, tak ada sembahyang.
Ya. Menulis kalau tak kena boleh. Ha, boleh. Tak kena tangan ni tak. Boleh. Ha? Ada mazhab yang membenarkan bila dia mengajak. Kan? Ha, bila dia mengajak. Ada mazhab yang membenarkan. No? Okey, ni kita masuk tajuk haid. No, tadi cikgu tanya, orang hadas besar boleh tulis tak? Ya, Quran. Tulis dan dia tak sentuh, boleh ke tak? Ah, boleh lah. Ya, Quran dia tulis tapi tak sentuh, hilang dah. Ni. Dengan muka depa ya. Dah lah muka saya tak ada. Ada. Duk besar duk tengah tak nampak. Seketi tu tengah. Ah, nah, tulis. Tulis tak sentuh. Ngan ah, boleh lah. Erti haid pada bahasa ialah mengalir. Sebenarnya yang wajib ajak anak-anak bukan mak ana. Walaupun anak perempuan, ayah ha? Kan ayah, cumanya mak lebih cekap kan. Ha, mak lebih cekap tentang ni. Ha, maka mak lah ajak nah. Ha? Ha, kalau anak dengan isteri buat salah, yang tanggung dosa depan Allah suami. Ya, ha? Suami. Sebab kewajipan mengajar fardu ain ataupun hukum hakam hidup ni ialah suami. Maka suami kena reti. Bab haid ni suami kena reti. Orang perempuan tahu, ha, bonus lah. Erti haid pada syarak ialah darah tabi'i. Darah sihat, darah semula jadi. Yang disebabkan oleh sifat-sifat atau tabiat yang selamat. Normal. Yang keluar dari pangkal rahim perempuan. Selepas dia balik dengan cara yang betul dan pada waktu tertentu. Tu dia definisi dia. Tu definisi tu. Daripada ayat erti sampai waktu tertentu. Anak-anak kita hak mengaji agama di universiti ke apakah, hak ni dia kena apai. Dia panggil definisi. Kita kata senang ustaz. Ni 200 definisi lah. Ni baru haid. Baru definisi saja. Kan? Buat satu buku pula nak paksa satu mata pelajaran ni, kena buat satu buku kecil pula definisi saja. Tu macam mana tak teriak? Man, definisi lain, hadis Quran, ayat hadis Quran lain, hadis Quran pula, dalil Quran lain, dalil hadis lain, khilaf ulama pula. Tiap-tiap hukum tu khilaf, khilaf. Hukum ni khilaf dia. Bentangkan khilaf ulama tentang perkara tersebut. Bentangkan khilaf ulama tentang perkara tersebut. Jadi banyak benda, no? Nah, inilah siapa yang ada anak mengaji agama ni, hak inilah dia kena, dia kena faham, no? Ni definisi. Haid ni apa? Haid pada syarak ialah darah. Nampak tu, satu-satu tu kena urai. Darah maksudnya ustaz, ingui haid tak? Ha, ingui bukan haid lah. Dia kata darah. Nampak tak? Kan? Buang besar, buang besar bukan haid. Kencing bukan haid. Nampak cara ulama mendefinisikan sesuatu. Lain daripada darah, bukan haid lah. Tabi'i, darah semula jadi. Darah semula jadi, barulah nama dia darah darah haid. Yang disebabkan oleh sifat-sifat. Dia ada sifat-sifat tertentu. Tabiat yang selamat, maksudnya normal. Yang keluar dari pangkal rahim, maksudnya dia mesti keluar daripada pangkal rahim perempuan. Ah, ha, perempuan kena tambah ke no? Ha, pangkal rahim perempuan. Orang lelaki ustaz kalau keluar, keluar ni pangkal rahim mai ke mana? Tak ada rahim. Tapi kena bahas juga, saya pi Australia baru ni. Di Australia mereka telah pun meluluskan LGBT. Dah berapa tahun dah boleh tukar, no? Kira lahir laki, umur 22 nak jadi perempuan, boleh. Jabatan Pendaftaran Negara dia boleh pi ambil buat surat hakim, pi boleh tukar. Boleh, boleh, tak ada masalah, no? Di sana. Kemudian perempuan nak jadi laki pun boleh. Ha? Nak transform jadi laki. Jadi sebahagian rakyat Malaysia yang LGBT ni piduk sana. Okey. Kemudian hari ini tahun 2017 mereka sedang memperjuangkan, parti pembangkang lah ni sedang memperjuangkan untuk
Perkahwinan sejenis pula, perkahwinan sejenis sedang diperjuangkan. Ha? Rakyat dia, orang muda tak kata apa, separuh sokong, separuh tak kata apa. Janji jangan kacau hidup kami di sana, no? Dan dia pi rumah ke rumah, dia banci rumah ke rumah. Aktif lah parti pembangkang di sana, no? Nah, ni saya cerita ni ada kena-mengena ni. Bukan kata, nak keluar tajuk dah budak ni. Ni tengok kena-mengena dia datang mana lah. Lepas tu orang muda dia separuh lagi, biar pilah apa nak tuntut apa pun, jangan kacau kami sudah. Ni hak normal, hak laki kahwin perempuan ni, hak normal kata biar pi. Okay, kemudian orang tua pula kebanyakannya menentang. Ha, mereka menentang. Dia tak tahulah lagi berapa bulan keluarlah putusan. Maka ada satu kes orang Malaysia kita, budak cerdik, budak asrama penuh, dia ambil BA, habis dia buat master, habis dia buat PhD, habis sekarang duduk di sana, duduk sedang memohon PR di sana, penduduk tetap di sana, dan dia telah pun bertukar jantina, asal jantan. Ha, dah tukar dah. Dia dah pi buang segala alat jantan dia di di Thailand. Orang cerdik, ada scholars pula kan. Memang orang scholars lah memang. Dia punya pengajian tu ditanggung oleh kerajaan Malaysia sepenuhnya, kan? Dia ditanggung oleh kerajaan Malaysia sepenuhnya. Sekarang dah nak habis dah PhD dah, dah siap dah. Tebal, tajuk dia pun panjang. Dia dah buang dah. Dia punya dua alat hak laki hak depan tu, belakang sama nak buang apa kan. Hak depan tu buang dua-dua dah, lepas tu tebuk bagi jadi macam perempuan juga. Lepas tu dia buat pembedahan, dia makan pil. Saya sembang dengan pegawai di sana, saya kata saya jumpa banyak dah hak tukang macam ni. Cuma kita boleh nampak daripada tubuh badan dia tu jantan. Niat Malaysia kan? Maknya lah ni, nak senang faham ni. Maknya di Malaysia, di KL, walaupun dia dah tukang, tapi dari tubuh badan tu kita nampak jantan. Ni nak buang macam mana ni, seketui ni. Ni duduk macam tu kan. Tak boleh buang kan. Jadi maknya kita pula, kalau dia bercakap, dia kontrol suara lembut kan. Bila dia bersin, keluar kerih ha? Cium. Sorry. Hak sorry tu slow balik. Dia bersin, dia menguap, memang jantan lah. Pegawai kata, hak ni ustaz, suara dia 100% wanita. Suara. Bentuk tubuh apa semua ni, semua perempuan. Hari ni pula ada pil, telan-telan, putih sama lepak. Pil hari ni, saya pergi ceramah sekolah lama saya. Kan ada satu budak dulu ni, budak perempuan. Ni live kah? Tak kan? Ah, tak. Ada kata kat dia pula kan. Ni nak abang kata pil hari ni ni. Bahaya lah pil ni. Budak perempuan tu besar badan dia. Warna pun gelap. Saya pipis ramah baru ni, saya kata keluar dah lah dia tu. Saya kata, keluar apa lepas kata tu duduk depan ustaz? Hilang dah 15 kilo. Lepas tu putih. Putih ni bukan kata ni. Jadi ada pil zaman hari ni, dia pas suntik lah, makan pil lah boleh jadi putih apa semua kan. Jadi dia ni, dia tak macam maknya lain, dia jadi perempuan betul-betul. No? Dan dia adalah maknya solehah. Semayang, pi haji dah sekali, umrah 3 kali dah lepas buat pembedahan tu. Kan? Jadi saya kata, ish, pasport, pasport masih riak muka jantan. Pasport 5 tahun. Muka jantan, saya kata macam mana pasport jantan pi? Dia kata memang masalah. Bila sampai di sana masalah, cuma dia bawa surat peguam sebab dia nak dapat PR dah daripada Australia. Australia membenarkan benda tu legal. Ikut peraturan, benda tu ikut peraturan. Di Australia dia bawa pulang surat. Dia ni ialah asal lelaki dan telah menjadi wanita dan diiktiraf kewanitaannya. Dia pi umrah. Bila tanya pi umrah semayang tak mana? Kali dengan perempuan. Pakai tudung tudung labuh tu. Baca Quran duk simpuh elok aja. Kita pula lagi duk, ih lama tak tengok dengan dia kan. Ha, dia ni lama tak tengok. Jantan tu.
suara 100% perempuan, badan 100% wanita. Dia tak nampak badan tegak macam jantan. No? Saya banyak jumpa dah maknya ni, tapi badan tegak hak jantan tu duk ada. Dia tak boleh buang ketegapan Allah bagi tu. Badan lelaki. Hak ni dak badan perempuan. Dan bentuk tubuh dia 100% perempuan. Dia ni nak mai haid kah? Wah ni cerita ni. Tu dia dah tebuk dah tu. Kemaluan tadi jadi kemaluan perempuan. Mai haid dah. Saya hidup tanya pula ni haid berapa hari lalu? Mai kot mana rahim tak ada. Kan? Bukan nak boleh bubuh rahim. Walaupun teknologi hari ni rahim pun boleh pindah dah. Tahu tak ke? Rahim boleh beli. Lah ni di Eropah dah ada dah. Boleh pindah dah rahim ni. Ha, kalau siapa yang rahim dia tak kuat apa semua, boleh bedah, beli rahim yang kuat. Macam-macam. No, sikit hari lagi dia beli rahim ke apa, kita tak tahu kan. Jadi hak asal laki ni dia tak mai haid, kalau keluar juga darah, hak tu hak bedah dulu ni. Tak hidup buat malu pula lah haid. Kan? Ni hak ni nak panggil janda jantina apa ni? No? Ha. Lenita ke? Lelita ke? Waniki ke? Tak tahu ni jantina apa ni. Yang ni Islam kata dia tetap laki-laki. Kan? Lah di Australia dia duduk rumah sewa. Saya kata duduk rumah sewa dengan siapa? Dengan perempuan Ustaz. Tu satu rumah tahu tak? Satu rumah tahu dia asal laki, tapi dah memang bentuk kira dia berkembang tu semua orang kata perempuan lah. Ha tu dia, senang. Kan? Ha jadi dia duduk dalam rumah tu pun budak-budak nak kata apa? Saya payudara pun ada, hak bawah pun macam perempuan apa semua. Memang lepas bagi duduk lah, suara pun perempuan. Kan? Benda ni sedang diperjuangkan di Malaysia. Hak LGBT ni sedang diperjuangkan. Jaga-jaga. Tu hak nama Islam. Nama Islam. Laki-laki hak nama Islam. Perempuan-perempuan hari ni hak nama Islam. Dia peduk. Duk perjuangkan ni. Apa nama ni? Nama apa kumpulan tu? Islam Liberal. Komango. Ha? Komango. Kena tahu lah kumpulan ni. Permintaan Komango tu. Antara yang mereka minta ialah hak LGBT. No? Laki tu hak PhD dia tu, tesis dia ialah masa depan wanita Muslim Malaysia yang transform. Yang tu ha? Masa depan wanita Muslim Malaysia yang transform, maksudnya daripada laki ha, dia bahas dalam tu. Oh bagaimana ditentang di Malaysia, bagaimana undang-undang di Malaysia tak bagi masyarakat Malaysia tak terima. Siapa yang paling banyak membantu dia? Sister in Islam Ad-Dajjal tu. Ingat lelok no? Hak Sister in Islam Ad-Dajjal. Ha? Nama dia, nampak tak nama dia? Ha, begitulah seninya fitnah akhir zaman ini. Sama macam Wahabi ya? Kan? Wahabi, ustaz-ustaz PhD hadis. Tapi dia bawa benda yang merosakkan masyarakat. Halus. Tak boleh nak cerita. Cerita orang dia tak faham. Kena cerita dua kali, cerita tiga kali, baru orang nampak, wih bahaya Wahabi ni. Cuba tengok pendirian Wahabi dengan liberal. Akhirnya mereka akan sekali macam tu. Tak boleh tangkap kalau orang khalwat. Liberal sama, Wahabi sama. Anak luar nikah boleh bin pada ayah. Wahabi sama, liberal sama. Dan begitulah berbelas-belas lagi pendapat yang lain. Kamu akan lihat, kalian tuan-tuan akan lihat, akhirnya dia jadi sama macam tu. Nama apa? Nama Sister in Islam. Nama apa? Nama mufti. Nama PhD hadis. No? Sebab tu zaman fitnah kemuncak ni kena banyak mohon hidayah daripada Allah, bahawa Allah Ta'ala tunjuk. Allah Ta'ala tunjuk kita, beritahu kita ni benar, yang ni benar. Sebab banyak orang menggunakan wajah Islam ni zaman ni. Menggunakan wajah Islam. Rajin minta dengan Allah hidayah. Rajin baca surah kafi, Allah akan tunjuk. Kita boleh tahu Allah Ta'ala bimbing hati kita lepas ni nak merosakkan umat Islam. No? Sister in Islam tu lagi bahaya tu. Nama, tengok nama dia, Sister in Islam. Tetapi dialah Dajjal yang memberi sokongan untuk merosakkan Islam. Banyak kat belakang. Bila tanya budak ni, hadut tukang ni, dia kata yang membantu dia bagi maklumat, sokongan apa semua, Sister in Islam. Ha? Walhamdulillahirrabbilalamin.
Jaga elok-elok. Anak kita buat balik, satgi buat balik apa kita kata. Contohnya buat baliklah kain ke apa kan, orang panggil apa, kain muffler tu ke, pelekat kereta ke, sister in Islam. Kita kata alhamdulillah, duduk dengan kumpulan bagus-bagus ni. Nah, kumpulan bagus-bagus kena reti. Kumpulan mana yang menggunakan nama Islam akhir zaman ni, menggunakan nama Islam dan mereka merosakkan Islam secara halus. Secara halus. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi. Bismillahirrahmanirrahim.